Assalamualaikum. Nama haiwan ialah ya. Ciri-ciri khas dia ialah ia mempunyai paruh yang tajam dan titik keras yang berada di leher. Oi, janganlah kena. Janganlah langgar. Haiwan ini ialah haiwan omnivor. Ia memakan pucuk-pucuk muda pada pokok dan anai-anai atau semut. Ketika cuaca amat panas, haiwan selalunya haiwan ini berendam di dalam air. Cekatlah pula. Aku pun kena. Ya, terima kasih.